kadang-kadang kita tak sedar, hati-hati jangan sampai kita bermegah-megah. Ini ada larangan yang sangat keras dalam Al-Quran, yang mana selalunya orang ni dia bermegah-megah lah. Selalunya orang ni dia ada dalam satu jemaah atau parti, dia akan kata dalam parti jemaah dia ni dia ada tokoh si fulan dan si fulan, ada ulama si fulan dan si fulan. So dia berbanding-banding dari segi jumlah, dia bermegah-megah dengan keadaan tu. Aku ada ramai ulama dalam parti aku misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Baik, selepas video aku yang sebelum ni berkenaan dengan ulama. Jadi kalau yang belum tonton lagi video tu, boleh cari video yang sebelum ni. Aku nak lanjutkan sedikit perkongsian tentang ulama ni. Sebab teringat ada satu soalan yang orang selalu tanya. Memang kadang ada orang tanya, siapa ulama yang kita nak kena ikut ni kan? So bila kita cerita pasal ulama, dia akan tanya, so siapa ulama yang kita nak kena ikut? So aku faham soalan ni. Selalunya orang ni dia minta nama, dia nak kita bagi nama, and dia settle lah, menjawablah persoalan dia. Tapi aku rasa ni bukan cara yang betul lah. Ni bukan satu cara yang betul untuk kita menjawab persoalan siapa ulama yang kita nak ikut dengan memberi nama. Okay, setidaknya dia bukan cara aku lah kan. Dan lebih tepat sebenarnya, ini bukan caranya untuk kita bina masyarakat yang bangkit daripada pemikiran yang mundur, daripada kemunduran berfikiran. Walaupun ada kala memang orang tanya ni, dia aspek jawapannya ialah nama lah. Kita bagi nama seseorang. Baik, bergantung kepada tujuan dan niatnya. Kalau niatnya dia nak cari untuk dia belajar dengan ulama tersebut, atau dia nak kaji, nak bina pemikiran, itu kan bagus kan. Contohnya dia nak tahu, dia nak belajar bahasa Arab, so dia tanya siapa ulama yang dia boleh belajar bahasa Arab contohnya. Itu insyaAllah itu kita boleh bercerita lah. Tapi selain daripada tu, kadang-kadang kemungkinannya ada dua. So yang pertama, dia nak nama so supaya dia senang, dia akan ikut dia apa yang ulama tu kemudian berikan pandangan ulama tu kan. Walaupun dia nampak macam okey, tapi sebenarnya tu tak mencapai tujuan. Kita nak bangkitkan pemikiran masyarakat kan, so tak mencapai tujuan tu. Ataupun dia nakkan nama ulama ni untuk dia compare kan, dia nak buat perbandingan dengan ulama yang dia cenderung kan. So nak membanding-bandingkan, mungkin dia akan buat perbandingan dari segi kepribadian. Dan itu kemungkinan lah biarpun kemungkinan tu salah satunya, ataupun ada kemungkinan yang lain sekalipun, still sebenarnya ini bukanlah cara untuk kita tingkatkan pemikiran masyarakat. Atau setidaknya ini bukan cara akulah. Sebab apa? Yang pertama kita tak patut fokus kepada satu sosok tokoh kerana ketokohan dia. Kalau tak, kita hanya akan berakhir melahirkan masyarakat yang menjadi pengikut semata-mata. So dia ikutlah apa sahaja, tak berfikir, tak ada keupayaan untuk melakukan amar ma'ruf dan nahi munkar, senang kena tipu, dan keadaan ni sebenarnya tak mampu nak membangkitkan umat. Itu yang pertama. So yang kedua, sepatutnya kita kena fokus kepada idea, pemikiran, solution, perbahasan ilmiah. Dengan cara ni kita akan mampu meningkatkan pemikiran masyarakat. Sesuai lah dengan kata-kata. Jangan kita lihat siapa yang berkata, tapi lihatlah apa yang dikatakan. Itu yang kedua. Sebab yang ketiga, kita bayangkan begini, seorang tokoh, adapun pada hari ini dia seorang yang hebat, hari ini dia benar, mungkin dia betul pada hari ini, pandangan-pandangannya semuanya benar pada hari ini, tapi dia tetap juga tidak menjamin dia akan benar, dia akan betul pada keesokan harinya. Hari ini kan dunia yang penuh dengan fitnah, zaman fitnah, ujiannya besar sekali. Ada fitnah harta, ujian kuasa, dan memang seringkali harta, kekayaan, kuasa ni dia akan menjerat seseorang, hatta dia seorang tokoh ulama sekalipun. Dan apabila dah ada harta yang banyak, bila dah ada pengaruh yang banyak, bila ada kuasa, ini kita boleh perhatikan seringkali seseorang tu kan dia tergelincir. Sebab tu kita tak nak sekadar mengikut tokoh. Hari ni mungkin dia betul, tapi esok so kita ikutlah dia ke lubang biawak sekalipun. Jadi seorang tokoh ni dia boleh berubah, namun yang hak tetap hak, yang batil tetap batil selama-lamanya. So 3 poin ni aku rasa tak patut kita membudayakan dengan kau kena ikut ni nama tokoh ni, ni tokoh aku, kau ni ikut tokoh aku yang betul, tokoh kau salah dan sebagainya, ulama aku betul, ulama kau salah. Maka kalau soalan siapakah ulama tu yang perlu diikuti,
lebih baik kita menyatakan ciri-cirinya saja. Adapun ciri-cirinya itu bukan perbahasan dalam video kali ini, tapi aku suka kata-kata Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali dah menyimpulkan dengan satu-satu kata-kata yang sangat baik untuk kita fahami. Apa kata Al-Imam Al-Ghazali? Kenalilah kebenaran itu, maka kau akan mengenali sosok pemilik kebenaran itu. Jika engkau memang seorang penempuh jalan kebenaran. So seolah-olah Imam Ghazali tanya balik soalan tu kepada kita ni nak cari kebenaran ataupun tak. Jadi belajarlah untuk kita tahu kebenaran tu. Belajar tu sangat penting untuk kita tahu kebenaran. Apa itu kebenaran? InsyaAllah itu di topik yang lain. Cuma aku nak tambah sikit tentang yang membanding-bandingkan ulama' ni, membandingkan tokoh. Yang ini kita kena perlu berhati-hati. Sangat berhati-hati. Kadang-kadang kita tak sedar, hati-hati jangan sampai kita bermegah-megah. Ini ada larangan yang sangat keras dalam Al-Quran, yang mana selalunya orang ni dia bermegah-megah lah. Selalunya orang ni dia ada dalam satu jemaah atau parti, dia akan kata dalam parti jemaah dia ni dia ada tokoh si fulan dan si fulan, ada ulama' si fulan dan si fulan. So dia berbanding-banding dari segi jumlah, dia bermegah-megah dengan keadaan tu. Aku ada ramai ulama' dalam parti aku misalnya. Seolah-olah seperti itulah. Jadi ini yang kita kena berhati-hati. Kadang tu tak cukup dengan yang hidup, dengan yang mati pun dia beritahu kan. Ni yang walaupun dah mati tokoh tu, dia akan beritahu, ya, so tokoh sekian ni ialah tokoh daripada parti dia. Parti aku ada si fulan dan si fulan. Kau ada. Contohnya, ini bahaya sebab ada larangan. Larangannya di mana? Okey, larangannya ada dalam Al-Quran. Kita baca surah At-Takassur. At-Takassur, ya cari kat mana? Jadi kalau kita baca surah At-Takassur, kita boleh rujuk tafsir supaya kita tak mandai-mandai. Kita ambil daripada mufassir, ulama mufassir yang dah menerangkan ayat-ayat Al-Quran ni supaya kita boleh tadabbur dengan lebih baik. Baik, jadi surah At-Takassur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Okey, aku baca je lah supaya aku tak menambah-nambah daripada apa yang dinyatakan dalam kitab tafsir ni, sebab sangat terkait dengan bermegah-megah terhadap ketokohan ataupun adanya tokoh yang begitu ramai. Ada sangat terkait dengan surah ni, yang mana dinyatakan asbabun nuzulnya, sebab turunnya surah ini, sebab turunnya ayat ini adalah kerana bermegah-megah terhadap tokoh. Okey, so Alhaakumut takasur, bermegah-megah telah melalaikan kamu. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir, sampai kamu masuk ke dalam kubur. Kemudian baca ayat-ayat seterusnya, itu menyatakan betapa larangan ini adalah larangan bermegah-megah ni akan melalaikan, dan dia satu larangan yang tegas. Adanya qarinah, penunjukan seterusnya menceritakan tentang azab. Jadi itu peringatan yang sangat tegas untuk kita elakkan. Baik, kalau kita lihat asbabun nuzul, sebab turunnya ayat ini, saya bacakan tanpa mengubah sedikit pun perkataan daripada kitab tafsir ini, insyaAllah. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Sebab nuzul, Ibnu Abdul Hatim meriwayatkan dari Ibnu Buraidah tentang firmannya Alhaakum takasur, bermegah-megah telah melalaikan kalian. Itu ayat yang pertama. Dia berkata bahawa surat ini turun berkenaan dengan dua kabilah Ansar, iaitu Bani Harisah dan juga Bani Haris, Bani Al-Haris. Mereka saling menyombongkan diri dan saling membanggakan diri dengan kepemilikan mereka yang banyak. Salah satu pihak berkata, apakah di kalangan kalian ada orang seperti Fulan bin Fulan dan si Fulan? Pihak lain juga mengatakan hal yang sama kepada lawannya. Mereka saling berbangga diri dengan orang-orang yang masih hidup. Kemudian mereka mengatakan, marilah kita berangkat menuju kuburan. Lalu salah satu pihak mengatakan, apakah di kalangan kalian terdapat orang seperti si Fulan, seraya menunjukkan kuburan seseorang. Dan pihak lainnya juga mengatakan hal yang sama, seraya menunjuk kuburan lainnya. Maka turunlah firman-Nya, Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir,
iaitu bermegah-megahan telah melalaikan kalian sampai kalian masuk ke dalam kubur. Surah At-Takasur ayat 1 dan 2. Sesungguhnya telah ada bagi kalian suatu pelajaran dari apa yang kalian lihat dan juga kesibukan. Muqatil dan Qatadah mengatakan bahawa ayat ini turun berkenaan dengan Yahudi. Mereka berkata, kami lebih banyak dari Bani Fulan dan Bani Fulan lebih banyak daripada Bani Fulan. Hal menyebutkan mereka hingga mereka mati dalam keadaan sesat. Menurut Ibn Zaid, ayat ini turun berkenaan dengan fakir dari kalangan Ansar. Ibn Abbas, Muqatil dan Al-Qalbi mengatakan bahawa ayat ini turun berkenaan dengan Huyain dari Quraisy. Bani Abdul Manaf dan Bani Saham. Mereka saling menghitung dan bersaing dalam soal banyaknya pemimpin dan pembesar dalam Islam. Masing-masing di antara mereka mengatakan bahawa merekalah yang lebih banyaknya pemimpinnya, yang lebih mulia, lebih besar kelompoknya dan lebih banyak pelindungnya. Ternyata Bani Abdul Manaf lebih banyak daripada Saham. Kemudian mereka bersaing dalam jumlah orang yang mati. Ternyata Saham lebih banyak. Kemudian turunlah Alhaakumut Takasur, iaitu telah menyebutkan kalian banyak-banyakkan jumlah orang yang hidup. Kalian tidak reda hatta zurtumul maqabir, hingga kalian mengunjungi kuburan berbangga-bangga dengan yang sudah mati. Diriwayatkan Said dari Qatadah bahawa mereka dahulu berkata, kami lebih banyak dari Bani Fulan. Setiap hari mereka saling menjatuhkan satu sama lain. Itu terus mereka lakukan, semuanya menjadi penghuni kubur. Dari Amru bin Dinar, dia bersumpah ayat ini turun berkenaan dengan para pedagang. Dari Syaiban dari Qatadah turun berkenaan dengan ahli kitab. Setelah menjelaskan semua riwayat tentang sabab nuzul ini, Imam Al-Qurtubi berkata ayat ini berlaku umum, mencakup semua yang telah disebutkan dan tidak disebutkan. Baik, itu apa yang ditulis dalam kitab tafsir oleh mufassir, oleh ulama besar. So nama-nama yang dinyatakan tadi itu nama-nama ulama. Baik, kalau kita perhatikan, itu sebab turunnya ayat sangat berkaitan dengan berbangga dengan ketokohan. Walaupun Imam Al-Qurtubi tadi mengatakan ayat ini umum, berlaku terhadap semualah, berbangga dengan keturunan, berbangga dengan banyaknya harta dan sebagainya. Dia berlaku umum. Tapi sebab turunnya ayat sangat kait rapat dengan berbangga terhadap ketokohan si fulan dan si fulan tadi kan. Jadi ini kita perlu berhati-hati. Itulah prinsip yang kita boleh ambil daripada surah Takasur. Jadi kita lakukan tadabbur surah tersebut. InsyaAllah semoga ada kebaikan untuk kita semua. Dan ingatlah, bangkitnya masyarakat adalah daripada pemikiran, dan sekadar ikut-ikutan tidak membawa kepada pemikiran yang cemerlang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.